Nisam bulu bina kena turun angkain merawat ni bulu bina kena dorong bukit dengan ni lewat. Nisam bulu bina kerangan ni. Enam dua tali ni nonton kamu nampak mazawa. Ongo nampak tini tano. Enam FB CTV. Apa bulu tu beranu kita? Pulsari pulsari tak? Tuna itu tu kau nisam bulu biarlah betul cukup. Main bulan. Bulu bina kulit. Salah. Dobi kaci. Oh ya? Dobi kaci. Dobi kaci. Suah itu dobi kanu. Yo dia dobi kini. Orai. Yau. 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 Yau dobi kini. Ada ania. Salo sujud tu memru ini yang kau nama ni buat turang Aisyah. Memru esok ni yang kau na. Wei lutu. Memru ini yang kau nama ni buat turang Aisyah. Wei dala. Wei dala. Bos suka terbalik. Suka terbalik. Kira mana kau? Saya kau ya. Ya. Ya saya. Ntar masa tu ni yang kau nama buat turang. Mungkin ni nak turang nama ramah. Turang kau nama ni lewa. Kekim ni nama ni. Orang itu buat tak kau menonton tengah orang gokah. Kita tak lihat apa kali. Nanti buat kekim ni. Di sambul bedak. Umum mulut tiga kini biasa berburu. Kekim ni nanti siang ni dalata. Nanti buat tak kau menonton tengah orang gokah. Mana mati itu lebo Englandi, nabi mati itu bawa Europe, mana mati itu lebo Amerika, wakil nama New Zealand, Australia, enaknya nana Pasifika, wakilnya Canada, iyo, kita mungkin kita sarana siapa juga masuk, apa boleh tuh. Kau mungkin tuh hati musa kau mana tanya. Kita pikir kita bagi, saya nana nonton kau nunggu, kau nonton orang, dapat apa dulu, kan nonton total itu kan, dulu, kira nonton sutia. Ausa kai sini meloti. Wah, sahut itu cerita nonton itu kau iya. Eh, tak usah mati. Sili. Ya, kemudian tu orang ngobrol dengan kita, nampak dia bukan, bukan muni mazawa sahaja nanti kui. Nabi ingat tu lelaki busa pakai zuri. Entah apa berdiri nak kerana rasulingun nanti dah urubah. Kalau apa mimpi yang, bicara apa tabu di kina. Iya, apa kan nama tertua nak lebih antara lain, nampak di kacir rugby. Kacir rugby. Iya. Nadins. Nenek bol dalam air nama nenek lain. Nenek bol orang lingkit cara lembas. Lembas sah terhadita. Berdiri nanti juga di satu surat yang kerabat. Ikan ikan kau ni rasa madani sirik ye, madani sirik sampai di tipu kau, karena sirik nampak tu kau dibuli. Bagaimana mata tertutup kau matang tak? Semula beli borofon habis kes. Sandina, iya. Boleh kasar tu nga. Aku muni madalango. Oh, Sandina. Bawa bayi baru zona kini untuk tu perlu dipinggir. Dulu, FBC. Nampinggir rapi telan FBC, nanti kau nak kira mata nampinggir rapi. Gari. Nampulai FM gitu nampulai dulu cikgu nama siapa Munit? Wow. Munit sarang ah. Bu. Kadang-kadang. Itu kadang-kadang nampulai FM namputur rani stage ni FBC. Yo, nama kita juga bikin ni melambasa, kerana ada nikir. Santina, melambasa. Santina, melambasa. Poroi cengah, poroi. Poroi cengah. Wacilan si Moni je poroi yang dua tu sambil masa. Santina, sambut tu takkan jenah. Enak tempat dengan ibu pengemar tu, kisah apa? Kau serang aku. Oh, buat ibu nak kini bukan ibu kemarin turang. Ani saror boleh kat tu mana bini tinggi. Sambut ibu kan nama tu kini. Nata sa, tata mosa ibu talanoa. Nabi kaya. Kalau sah cikgu mui kaya sah dua tenci boleh nuwas. Kelas. Dua tenci cikgu nama mosa. Eh, ada bukan bini gue. Atur aku satu sa. Dua tasa. En, ibu kau ya. Yo, tu bukan orang bercinta. Tak nama bibi pemarota. Kita tu boleh mendaki neberon tokani, enam rau tomana tigo na dah ni bibi pemarota. Kita nama awin mati lebun don donan dendre kita mendaki. Siapa bi? Donu. Awin mati lebun don donan dendre. Ya, ni sulam mana ron rau lima sebulan dolar. Betul. Ron rau lima sebulan dolar. Bicara dengan tu teks mereka nak bulan dono. Ni bulan tu kan habis kes. Ambil goron dolar tiri kapa. Nabi indo manis kan nak kena. Nabi indo manis kan nak kena. Siapa nak habis kes kau? Siapa ada apa kau tu kan? Ya, nabi indo manis kan nak kena. Siapa nak kau tu pun itu. Ya habis kes apa tahu? Jadi teks me habis kes. Habis kes. Teks me. Teks me. Habis kes. Saya tak tahu tentang itu ni. Ya. Teks me. Ya. Teks me kena walu. Kena walu. Tahu tak tahu kau lah habis kes. Habis kes. Teks me habis kes. Kena walu dono. Kita bagai nak cari nak nombor nombor. Wari. Ronan Rao lima sembilan puluh dolar. Kau teks me begitu. Dua guna. Kita nak guna kau. Ya. Guna. Bidi. Bidi kau. Sorabi. Mix tu wari. Sandina, ajar. Kor, penolim. Ui, ui. Kor sama-sama bungur. Sandina, kena kor apa? Iya. Ada apa? Hot spring, pada kiri korna. Hot mud. Ada hot mud. Hot mud pool. Korna, korna apa lagi? Korna korosi, korosi. Pada kena hot spring. Sandina, saya matungur. Ya, gua belum nak. Kena rawa chico. Ui. Kena rawa chico. Kena rawai. Kena rawai. Nah, sili sebu sebu. Tempana roro. Bambana roro. Bagaimana pun doang ga? Bapak-bapak? Sili sebu-sebu na bambana ruang-ruang. Ya, mera teks takamena habiskus kena walun doang. Habiskus. Habiskus kena walun doang menina kune kalau ngata hana nanda mati di tanah, hana madang go. Napa wabini minangkata letingu aki nabuk lebu, nabuk ni bayi kaso, sanggara beratik mai. Nabi ngerabi bapak mati letu, nabuk tembanan duin-dui. Ya, rasul lingu tigo, nabuk ni dhaka-dhaka binaka. Dono. Ni dhapa indu na singa.
Enda boga pini pina katakan enda tambah tendo na uli bunu ni pinggir rabi. Enda ayo sara kina tubuka ni pinggir rabi. Kanda boga pini pina kina boga lima. Semua bayi kuli. Tunggu kanu gula lo macam bayi. Orang tu cuma rokok cungur ko arkes ya. Na da. Iya iya iya. Rokok ni arkes. Saya lilin tu tengah. Wana wana kita usah bawa ni. Lomai buna. Rufina lo tiga arkes. Kibes gur. Abi? Kibes gur. Light. Dak na lilin. Yo arkes ya na win. Sanjina. Arkes ya nawin. Ya. Yo, bikin perlu turun kalau bawa dunia kita boleh buat na, bikin soal lebih dicuba dan boleh bukan anak nwe. Saya tak cinga guna bintang luas arah boleh kat cukup mana. Politik. Siapa bikin perlu turun? Cina. Yo. Kau kan jadi tentang kita. Saya tiga musuh sama dengan telinga na rongo tunggu lebih talu ke ngongo. Kita nak kita bikin meninggo. Kau dan itu songsongo. Kau kan nanti kita gitu, kau akan beli segitu. Kami nak kita nak kita meninggo. Kau kan jadi gitu, kita nak kita kampung. Mabia, satu kebu rong mai, sa mesatu kebu kami kami itu mai, satu kebu mata nanti kami gua dilawan ni non rasa kemburak, rendah dari politik nak fikir rasa nak kau nak ramar rot, sangat kebu zara kau, sangat kebu budi bang malu nanti China, sangat warung kami gua nak kian ikan ikan sana satu kebu lah minggu, andina, tabulangori, free nawai, tabulangori, free nali beli ba, tabulangori, itu nama musuh semua ni sahun bulan nak gua, ni tabulang tabulangori, kita terlarun sini free education, apa? Ibu nak kiri. Nah ibu nak kiri kalau tu memang gua ibu nak kiri. Ada apa nak ibu ibu bawa lagi kena? Indina. Ada apa nak ibu bawa lagi kena? Bisa lah kau menituk-tuk minaka. Dagi ibu ibu bawa lagi kena. Ada apa? Ada yang ingin anda bawa lah? Warna karena makan, nama itu enggak. Iya. Ada Willy. Siapa kan ada vitamin di kordo tu yang gua ibu bawa? Gaji street, gaji road. Kau gay tukur nao dorbo lelai. Mereka tiga ni misalnya cengang, kau lelai. Saya nak tukur cukup kopi itu nana tapa tiga nana. Dupa kata para mantan media, una pengembala puni bosong kau na toro, toro. Ni utabu tu cikun ital nongko se utukun cikun pakai samta cikun biar nanti politiki. Ni lalai kilau ribet ke dan nabi pakai nanan nanti kau tamai. Indu nabi kau nanti pakai samta kalau itu kanga indu na uto. Ni pakai nananu tamat tamir sesangam yang wali parlimen di. Siapa bi? Cina. Ah tukun sana mau temana? Toro. Toro kam. Tukun sana main dua tali kau na tadi nak kau kasih. Toro kamba. Kau tu noka, tu bukan pelak buta kau masih, bukan tabara. Nampak sahaja nak toro. Saat tu bukan sebuta kita nampak bos esok, itu kita bukan toro lagi dapa. Siapa bukan tu? Aku mana kau ni kuah, orang nama ikuita. Orang ikuita, kita kau orang itu lebih gitu nanti nana, bukan pelak buat bos esok. Mana? Apa? Sini berapa? Toro sese. Ya, toro sese nak taro sese. Ya, nambimbi ini bicara tu, lepas itu kita bukan tu di politik. Kena lagi, do kanga itu nauto. Nabi apa angkara? Toso di parlimen dia, nabi bukan ikan lagi bun lawa, teman nabi angkara. Siapa yang berontur? Iya. Teks main. Kang Aron Duriki dah. Iya. Kang Asa, kau ketung dah. Di angkara mereka membeli tanah menjadi politiki, mereka membeli tanah menjadi song-song. Dirasa. Kau menolong ini bunuh? Kita mami nak kita nak gelinti kita kiri. Itu kau ngai kiri, kita mami itu kiri. Abi kena dengan Duriki, kau patalan kita abi kena mata nolong bunuh. Nak bimbing dulu, saya kau yang kau nanti nak. Lebu selilai. Kau bawa indah ribu khusus siang. Kau bawa sandi, nampak nak kali orang kerap tunggur. Nampak tu kalau indah tunggur, nampak seperti kuah. Nampak lewat. Kau bawa murid teman nonton. Kau nak kau orang kau bawa kasar matang sarang nanti kau nak nanduri. Dan orang ni angkat itu ni mesah. Sekali tiga bungkit orang kau satu ni serba. Istana itu tu nanduri. Nanduri nanti tu. Kau nak prop. Terus kau orang, yo kau bawa orang ni lok so nampak nanduri. Ada bukti kau bawa nonton wasit. Nanduri. Habis kau sekian walau nonton dia nonton kau nampak cerita no. Nah, betul itu tanggungan FB, CTV, dan madongo. Kira-kira nabi bapak marutaki, nanti bila semakin, tapi apa ni bila bapak lihat, nanti bapak mata bapak lihat, dan nanti dah utuh kena menda, kira, dan dah utuh, dan rongoda na itala no, dan tu pun ini terbaki. Bapak bini bina katik ini kena, nampak cinta tanoa, bina kau boleh, dan nampak dia bapak tomai, dan nabi wasin ingat nak kira, sarah, bapak bini nampak cinta tanoa, sarah bini bungin lutu lebu, dan FB, CTV. Kemudian tu orang kau ngan rapat cukup melihat teman dona pakai sama, dona pakai sama kau. Ulu tak cukup bapa lagi. Ulu tak cukup bapa lagi. Jago kota lah dah wini yang kau nak. Wini ta suruh malah boleh buat wini. Mana boleh nak kena? Toka. Anak kena ulu tangguh. Is my partner cheating on me? Is my partner? My partner cheating on me? Yep. Eh, elawak kita juga cukup biar kena nunggu itu kan? Itu kan. Elawak kita juga cukup biar kena nunggu tahu.
Senawatingu. Narubuka madala matakina. Nathaba manda usambo unrao kila ni enadhoka na baka sama sana ulutanga. Is my partner cheating on me? Dona kena iwaritaki? Teleboni. Teleboni. Nengono sarungoda kina na teleboni kwa sana yawa sara. Sana tiwa yawa. Ya to vital no jingo eron ina soli baka sala jingo bi reso na ngone tangiri kina teleboni ko sana kota baka yawli roma ditu ba sika sale na teleboni sale na teleboni ay ko ndro kam to baka sama tak na teleboni kiri kerua teks nga teleboni naru nga di ngani nga teks na bisau na bisau san lorai bisau nan rakin bula gori so na ngona no multo nan rakin bula apa mimbi ndori da so aun durin kinta bang ani so nan kini boli durin to ni so bang goni mun mantani tami bang batal so ko tan nak kenari rai ye nang una sa lako lako basu ringa murid nak kenari rai bisau oi nun nan dau ku teko eh iya iya kila au elu nang nan dau basara to so oi entu ore da chiko bana ya lalo bola ka biko mo do buta kina me kenai iba ta kile kile ni tugu tugu ngori me kenai iba ri taki already benji already benji chiko benji ni sa biso chu me kenari rai benji ri benji liu koe sen koe no multu nga bras bek nga be naka ye na nga una sa li boitau gino koe o sini kala sa boitau we ano no ngiri ko gino mongo sorry dere bi mata sa wel no luna wel no li benji benji benar dere yo benji benar dere sa plug mata na oh ka ye kongo ka na lifestyle sa bi so mai sember ni bitau ha sember ni bitau koe no multu nga sanjena na ngono ori dikin sa pasana ko benji ego sandwich wiko sandwich no boyfriend ko benji eh kira apa dah lah au rida ulang anak kemu bisa na bisa biku au kira sana sa ciwiku teleponi telepon sa ciwiku na teleponi facebook sa sa kana ulumu facebook rada ciwiku sa do tan ciwiku mobi sa sa lele ciwiku mo ngono ibale benji iya sa lele nang ngono mo ciwiku ibale iya ko ngana katuku na meria iya sa isini mo ciwiku no mulaku gari mo ciwiku lang ngabe no mustai are Kau naik buki-buki walang, naik wale-wale. Kau dapat tuan mia. Kau dapat tuan mia. Iya. Yo, ya, dibikin ini dapat murid tahu mai sarui ulu tangan rambai lebu. Ni ulah biasa mana pakai kasam ya. Ikiru ngalu gitu orang neta. Indu lebu saru naik bukan betala. Oko. Oba beri udah kira bukan lebu. Betulnya untuk rekin. Urai. Anak kasar orang untuk kita kita. Iya. Ikan bibit tak gitu neta. Gua nak urai deh cuma kemerau. Sangkai bodoh. Nak urai deh kemerau gua. Betul kemami. Kami itu eh, kami mengikuti barai, apa dindik? Ya, tapi kami ni nak kanda, nak bawa orang ramai. Eh, sini kami kan ibu bahasa kan ibu wali, kita tu butuh cikgu untuk itu tu, kita tunggu nereba. Merah ni nalar kita bawa nereba. Sabi sausar cungai. Soalnya kau nana nandra kini boleh wali. Sana siang nanti dua sesi, nabi kau dua sesi atau mana tu eh? Dua lagu di bangku ibu wali, so tapi nanti tu na hospital nota. Karena kau ni tak kata kami ibu wali singgo, sana tak kata kami nabi dia beliau dingo, sana pingkar ibu mai wali nimbulango. Kita mulai kau sesi, sana lili bukan nana mungau nabi kau sesi wali. Sana lili bukan kau nana na spend taka molako itumba na laki ngune yango na sona ngona na boka sori mo sanda ngunu bia si ramu mo sanda ngunu iyo le butala na ngona ni ndona itukutuku bina ka ngai tu yani redi no mitokani sana somo tunga me na da me sana bita ki ko tunga mai ka redi ko tunga mai na da ya sara nga okoya na da sara nga itukulo mana ko boka rita ka me beko ana na ulu tango is my partner cheating on me ya bata na baka sama sebo be kulia total no muka obia bakuria se ngundu na kabina kan gore mbete ndere ni babure baka sama tanga weekend lo mulu ndubu bali go se ngani me bale tawala kana kwawati so weekend ra boitau mbete na boitau ko de kan limbu dini miki ne ndu na beo kani me ran ndro le bendin dinati me da bana ngona ndro le bokina me ran ndro ndu mba unga sandena sandena se wanda bata ligu ka jento do edo na pati yebri sa ndo ke na mata na mata ni la wakila tu na mata mu na ita sa wakala re re ni buni bai bai le mai Sangat dulu ni cikai dalam nama bangun madala. Eh, bawa bini bantu cikai nak kau bangun madala. Ya, mana boleh. Ya, ni kan cikai kau tu nak cikai. Ya, mana boleh. Mana nanti na. Nanti na. Ya, elus tahu macam mana bangsa mesti cikai ni melot. Ya, mana boleh. Sini kau mau bawa kau tiada orang kau mula bau setaki kena nama tahu merah kena nama mau bawa. Ya, ya. Kau cikai. Tahu ni apa? Tahu ni apa? Ya, ya, ya. Bawa mula bintal tala perah. Persatu pecinta na. Tala tala perah. Anak cikai tala bantu. Apa semua? Sini kamu, waktu tu buat ni lah, merakin orang lama mereka. Ah, nak lepra? Ya, waktu bila kita boleh, salir rambo boleh bukan urutan ya. Is my partner cheating on me? Karena apa sama kita lebih dari tiga orang tanggung jawab kita cinta. Waktu itu bawa bila kita boleh, aku lihat tu aku dia umur satu butuh mana urutan ya. Saya nggak lama juga. Bawa bila kita boleh, limbasika. Ya, sobi kita na tengane, sobi kita na tengane ratu, nak tu nama ramai royal itu. Turita. Ya, ya turita. Tuh orang rekod kena mata kali buku-buku sangat cukup. Kali. Ini yang cukup mau bin meram. Antara limbau sih juga ni, limbau sih juga ni, limbau sih juga ni.
Ya, usah ke merah, usah ke merah, saya akan nunggu kato, saya harus mau, ye. Lutu cuma teman-teman mereka yang kecil kok. Lutu cuma teman-teman. Sang geru kata, oh kue saya bidau. Oh di kori, oh kue saya bidau. Wih, saya kemana mereka kok. Kau mau ditelis tak kena ungkat tuh. Tuh saya rute, karena bisa buku. Mereka ini nak kena yang mana kato kok. Ya, gua belum dikirim balik, gua ulu tak lewat, kita terasa karena ngomong gua. Ya, gua terasa karena ngomong gua. Gua terasa karena weekend lah. Nah, namun di Vital Doa, Kak, mau irang punya besar. Nah, di Rira, entah lah, gua turun bagian dengan rakyat. Iya, kita mau ambil benar, kita mau lewat. Ada ulu tahu ya, is my partner cheating on me. Ya, gua kena kiri ke apa kasar? Ayo, gua kena kiri. Ulu tak kau pindah kasar ya? Oh, gua pulang dari kasar. Gua kasar, gua kasar. Gua kasar, gua kasar. Ya, gua kasar. Gua kasar, gua kasar. Gua kasar, gua kasar. Gua kasar, gua kasar. Gua Ikut cheating. Sini kamu libur tangan gonggo sin rubital. Oh, kamu pula cuma nami bakar rungga, ni nemu nemu lawan bisa. Eh, neta. Oh, kamu pula cuma tangan bi jir, Juni apa tiga wang. Donu. Oh, ini siapa mula mula rungga? Donu. Saya orang ruta kuah. Hah? Kudu kamu mula bi jir. Ui, jir sini. Juni yanga. Oh, Juni yanga. Jir ju mula binaka, wangga ju mula binaka. Ui. Lalu mental tiga ni okoli ju. Ui, dunang mana kita mula ngono ju. Dunang ramai runang ngono leningau, rominta misal cukup. Dunung gua kain tampil juga. Cukup ya. Dunung mandi cumi. Ya awak Natal nongori Mendo sarang nak kena segmen. Nah kami kini nak kandar baby gua mitok mai. Tengok tarak orang. Nah yo nama kat cikgu nanda sama cikgu teks cikgu mana high biscuits kena walun doa nombor nak kulit kalau mata. Doa mata nanda demo nanda ngau nahim baca di kamera. Ongo, nampak tiri tanah. Text mai, nak kena lebur kena benaka. Kena kelungan dah. Walau tu orang orang rau lima setengah bulan dolar. Nila bukan kah? Lepas bi, bapak nak terbunyi bibi. Kita pun tampil juga. Sarang biru nongon eli ningau. Tak tu nongon. Kita sini kelan ni nongon eli ningau. Oi, yo ortu kita nak buis. Ortu angin bibi. Oi, so napa utak? Untuk nila ketak. Duna eli ni semua semua. Duna eli negara. Oi, rung tampil tu. Kita semua tu nikila. Main tampil tu ortu. Tak tu nongon nongon ortu bit. Ortu bitan lo tengah nongon eli. Ortu bitan lo tengah buis. Tak tu nongon nongon polis lah. Oi, tapal cukup eh. Oh, cukup tenggiru kau ya. Cukup pengam bibi. Oh, cukup bibi. Ubi ni linga. Kata nuna kau nak? Eh, kopi. Ombera mentakori. Okey, tunggu bibi mental tak gimana? Kau lihat di meurat tak susah. Alam bermata. Liu sertu ngoi. Liu sertu ngoi. Anjana. Oh, salah. Saya untuk bawa bulir itu kan nongon ya. Salah nan naro cingam bibi. Mode. Oh, cini sal kini lagi salah tanjuk. Oh, iya iya. Eh, kau ni kini tak? Karena is my partner cheating, mi kau nonton serangan kau. Saya orang nabi cina nonton cukup ibal, mai toko kau nonton angun yang kau nongko. Tak cunang nongko. Serangan orang lagi nimbulang kau rikul. Nak kena serangan orang ngamir tu mir orang nak rumput kena ngan lewa. Tak cunang nongko nak. Lakukan apa dah? Lakukan ngan lewa. Bul nathan kau kam. Nathan kau kaya ngan lewa som som mengau. Luna. Kau. Woo, raise tu kau ya. Oleh itu, nathan kau kaya ngan lewa ningkaran yang mengau. Ah, tu kau ya. Tu kalau kau mepung kau. Udah lihat. Kau pereda. Tu kau pereda. Iko ngan lewa som som. Sana waktu muna boleh dibiling kok, boleh dibiling. Kopi, apa tu? Sana waktu muna tu gua iyo. Kau siapa gua tu kan? Eh, apa ambil bulma kau? Eh, apa? Apa titi? Sajina, sajina. Ya, apa tu mana? Apa tu mana? Sana mata kiri betul, noh? Tu gua ya unggo, ya unggo. Ya unggo, ya unggo. Ya nanti kan nak diserang nanti diserang nanti nak kau tuna nak kau embule lom. Ya, kau tu watar boleh juga nama dosa itu. Bukan sementara juga na nirawi juga na ngunya lewa. Dangen na turbo mandale sa sangan nda kautir mai nda kautir mai bale ko bibi manda ko nda kini bulato sortu kan nda bi koro sara mai chigu bale oi ko turbo nang onangan ni tats neka bi o bi da turbo tal na tokani rana no mi tokani oi ko sapa wati sora nga unan dundren rena nda kini bulelo ko turbo no uchimu ni mai tigo pat kini onan ni kila sora nda dundren de tuyo nda ndo trongan elona sa ke baka una murim beka sinya tarra bana rongo mai oh ya da na uti ya va men men muri muri tangane muri ya da chunga ya na va ya na bona na le bimba
Kau yeah. Kira-kira weekend na tengah ni, weekend na tahu urbo, weekend na sana. Nana magi tiko, menda na baga wati, bagi tahu. Kila menda na roka takkan tu nambula. MBB, aku kira kau buat modal takkan turun ngau turun itu. Kan dia tu. Bila tadi baga salah. Ya nanti na, enang itu kuni kau. Anak-anak kalang tu dubi. Behind the beauty lies the true color. Ya. Kira baga. Iko mata kali betoiko. Dia nonton mata lolo. Iko mata menak. Kongo. Ya. Dia ditemat lolo. Munra niku ni ngun niku niku. Iya, kok ya. Dia ditemat lolo. Aku mau bilang kita mau bikin video kadra video kita mau nonton wasi niku kok. Tes kok begitu. Nah, kira lebur kira. Terima kasih. Ya, terima kasih. Gua kana ko teman gua ame somebody experience. Tanto sa kilame. Ya, terima kasih. Inda bitalo tanchona lego, mbali tinatu na bisinga. Ya. Tiku mana koro? Wan bibi ni tambula pakai biokan ni. Dua risalah. Kita tinggal ya. No cina kakak sangke nak kena cerita. Sangke nak kena. Oh, ikut cungal ni balik. Lebih kau mengikut kami lingkit orang korang nak irtang kau nengun angkau. Gori gori. Ini pakai sama tangan apa kau sama? Ini tambah imbudi nana aku balik. Ya. Oh, ikut apa tak kau? Gori. Daru naya betul ruah. Daru naya betul ruah. Nampar menu keluar. Gori mesu. Ya. Oca. Dua meter nuna. Ya. Ini kena pakai sama. Dua meter kau turun dah utak kau semata. Dulu. Dan tu kadibiran na na wacinda. Si orang nanti tokan dia. Nah, so ni kadikadi. Ni bi pokok mini-mini ye. Gori. Oh, nunggu bembe. Si oh nunggu rube. De ngai ndona lutungu nada ka sokosok lutung ndona rililinga sa gitu kono tal-tal birra. Nomu ni tukutuk lesuko ni ngai bale. Gora bi na mata bitoka ni karse baka bocibo. Ni lesu mini mata ka ni mindu tukuna. Na kadi ni kadi bi nomu ni toka ni kita. Kena mata dua. Oh, maru taka sarawa no cingu. Malata. O kadi buka nunggu bembe. Oh, binaka iko. Oh, maru taka sarawa no cingu. Ni kadi buka nunggu rube. Oh iko. Oh, tal-tal. Ngono tu kuna dikena sa di telme biung dona kuna wubun sapa sapa. Wata mo kadi wakina nung kuwasi. O kue sini wasi sini mo cingu wasi sini biara yo. O kue mo cingu ngami mai buki buka yang. Asapa betro rita cingu kaya. Kulu kana rambu ile buki rambu kaya. Dona kami natra na baka samu kuri. Gori. Na nung mo baka takun dona po samu baka mani meneki na watiu. Ay lele. Rudu tali takuri. Rudu tali takuri. Oi lebo nongono tutamu kono songo. Kimini leo, kimini leo, kimini tutamu. Indu tali takuri. Lebo nongono tutamu kono songo. Dok kinta talanga, do biwe kata-kata le tiri sala. Enak nunggu tuh kamu nemenin aku tuh, dok kata kau, dok di tengah jalan nih. Hey baby, wih bisa? Baby, sweetie pie, honey bunny, suka, hey suka. Iya, udah bisa nemenin nih. Iya, cuman udah bisa nemenin kau nih. Nah, lulus tahun mana? Kini rirai, kini tiga bu. Iya, tiga bu. Nah, kau kutum ya. Me kuta tu nalo meni nombol tu, me kuni ada ngamai balik. Sambil bisa membangun dalam kuta. Cengai, nada mau kuta mai. Nada mau kuta nada, nada sambil. Kena kau kuta, kena kayu kau kuta ni apa? Usah kiri kau masuk kali sambil. Kau kiri kau nada kau masuk kali. Cengai, nada kau tu, apa nak kau kiri? Nyokadi. Oh raya ni, raya ni. Ben bula, iya bula. Kalau ni nusangili rongga tanah nomi kiri kiri, macam mana ni tayu? Sari tanah rongga, saya kau rongga tanah rongga, sini rongga tanah rongga. Ya saya kau lirik rai, kau lirik rai di kau barat juga. Usah lirik itu saru, usah lirik rongga tanah nomi kiri kiri. Yo nak kangen entar kau terungu musik itu. Iya. Aku nak kau boka. Apa mulut cikok kita kelamu housing, nabu balen ya perabot lewat kan game stage 4, nabu balen ya perabot lewat itu. Awalnya housing nabu balen itu ni adalah kurun don dua, mulai sembuh lewat kaya perabot lewat kula. Apa mulut dalam tinggal kibi irto nabu balen itu berluah, mai toba tabe koi. Irto lingkungan pinggir ramen sustainable forest, mai nabu, apa nabu lewat nabi tinggal mitok mai. Wei meramani ta turama tengali di bulu menaka. Kapa kita bikin ni nan rei bau ni nda usaka ni talata. Nambot sini tanoa. Naka. Tali na ulu tanga kita bitara na ruo toka na kini wasi wasi go. Ka ulu tanga rabu ili usara. Ure dani rosa via mo de tala toka na nungu toka ni. Aulo beto beno baka sama ya. Dari mbasar ngami tini nake ni bulu nabisi nga. Nake ni bulu nabisi. Wang bulu bi tala tala pedi ilme ima koi. Ni bulu menaka tala tala. Lani. Nda wasi tiku sana ulu tanga bina ka bangwe. Na boli. Nambot sini tanoa kita bi baka marote kicuka. Ngori, ngori. Bi baka salata kini ngai di goma si sanga. Nonta kedi kicuka. Nonta kedi kicuka. Apa kamu boleh bertunas songo-songo ni crime free? Engkau bertunas bar boys, crime free dua bata wheelbarrow, no suringo. Sanjana. Atau bolo-bolo cuma ibu rote, rotuate, saula, rote Sony, bicho biasa, rote itu so iliki, pauliasi, biliai, masolo mana kita taji, rotu taji, kamu tu taji. Malah kamu boleh bertunas dua bata toko mai. Sanjana. Bina kamu boleh bertunas kena, dingin tak ini wasin gunung gua, engkau tu leh ni songo-songo, ni bilim bar main no suri, na telebu rawa, na itasiri. Atau kira cuma tu metal no tiga rawa, na itano wa, ni bar rawa. Kerja kini sah, tele boleh tasir. Ada bukan itu mana dia wasing orang kau kata teks main, nak kena lihat kerja mana kah? Teks main. Kita walau doa orang punya punya kalung ada. Kemarau tak tiga orang nonton ngau nonton bocini tanoa. Ena nonton ngau nonton kau doa mana nonton boleh lekat.
Ongo nambe tini tano. An FBC TV tax by begitu kira balun do ono hibiscus tax by mo kuna kalau ngata ruto lima sanga bulan dola. Rawan ne ono kuna kalau ngata kena. Ar santo mo itali takan ba kanda. Rangone en kena to moni tigo no buli kila sa yo tuti tigo madani buli. Ei sarangone. Na boga bini binaka boga lebulun tigo binaka. Iyo mai to mani boga binaka. Lago durumi chungo ne singa ni mataka sana bi bian dan mase mo yani sana dan boga namata tigo no be shot shot ni gitu dan boga itabi kina. Wali binaka. Wali binaka. Wali binaka. Sana bi bertang ngendeng ngendeng kita sara. Kacir rugby. Kacir rugby. Netball birna ngone lewar ngole sertugani na boli ku kilam basa ando baka pini pindaka kina ko ngone ngone kitu bia tor ngone pindang gobe kitu baka pindaka be kemuni kama kina be kemuni netigo na sobo ni buli na kindi au kri tau mananga indo mandara baka pindaka birna no mito kali kindi orto ni mi ge dar tondo iya ta ta po ta no wonto ki ni jak pe jak pindi jak ko kana pata ko no mata ta be oka ya ka Oi virtu talan itu kan virtu cukup boleh mai kepada Indonesia atau mai Sri mai Canada. Enang ongo, apa kamu boleh cikai dibikin tu nanti wasi ninga unan kau nimbati di tanah NFBC TV. Kemana tu orang? Don. Don orang tengah lembu nimbula. Don orang tengah lembu nimbula untuk urusan NFBC. Kemana tu orang? Nanti tahu pun saya lekap tak? Iya. Bilumur taki. Ah? Agi pice. Iran awak kanda sama nimbula bi malu ikaya. Enang non rada, iran tu mata natak. Iyo. Kita tahu, kita tahu yang bui lama. Warna yang bui kini lama. Nanga sarang. Ragi-ragi, isi ragi-ragi, isi ragi-ragi. Kau tahu kena mis tabi, ne? Ui. Ya. Ragi-ragi, isi ragi-ragi. Iya. Sanjir. Wabi na urutan ya, kemudian turun. Nah, tapi tanglo binangan kok. Iya, itu pula, iya, itu pula. Ya, menai. Rusak belum pula. Namun rupa sih, ya. Tuh, rata mantara liya bui kok ya. Sibi mana kaya kini. Orang suci ini. Kana sanu kuni barta jukur torita di warga cungko ko mi alumi lumi bale uta sirri ko bina ju ya den no na gazur mi ken bang lumi bale iso bo kanto ni ta bukite le turu ta ko eta lo tikiti ko sa dur mi lumi bale ba ka sama tak na ba ka sama ni rubi ap kadinga sen rubi te di sen rubi te na ni sen dubi bu ngoni do vi sirri ki mata ba bina lumi bale ko wili wili to ko ngaitung mo ko ba ndo mo dusong ya eno mo tukala ya ngai dur mo ko ya ando ge mo zana vital Ibu kan sama dengan Riri Bololo ini. Ninta betul kok kucing kelatong nak kaya tu ya, nak kaya betul betul itu ya. Ibu kan sama dengan. Nah, bulan gue itu serang abik kita pakai biok kedinga. Kena. Ibu kan sama dengan itu. Bok kita serang abik biok kedinga. Pakai bubal enggak, pakai bintang dini. Kita cuka pakai bintang ini, kita cuka. Pakai lini matang kali, lini kor. Di mana sah? Tidak kacau tidak tahu. Anda enggak rasa tiga sa? Anda pun rasa tidak cukup murni? Kena. Indongo. Indo salibinaka. Indo salibinaka. Progresif satu sahaja kesertuma. Londe mana mana. Kau na Italia, kau tu di bangun ni modi cikgu saya kira dah main dona kai buru-buru tadi di Argentina, mungkin tu tadi sorry, Argentina, do main England dia, endo cikgu bangun kau tak? Kau na iya, kau na tu cikgu nalo meninggal. Nangkar kau nak? Nangkar lah ya. Kau tak mungkin meninggal di bangun Italia. Kau na di nangkar cikgu nak kiri bata kiri kila kau ni main mati ni tu. Ya. Di orang sar kiri bulu cikgu bangun kiri cikgu ni tak orang kira tak cikgu. Tak. Iya. Re. Tu mula kau ngilandi, entah tak ngilandi mai. Mai. Yeah. Australia mai. Mai. New Zealand mai. Gelip kuna sarana kulibit. Mana nangkar cuci. Saya robin aku mana kulibit. Pondua. Saya robin aku. Dedembu yang. Waktu minggu dah lingkar tak mikir rembula. Betul ni kau tiga dia tak kita kiri sum kau sum. Kiri sum entah tak lepas ni. Bertalu nak tu merah sarang gendres. Gendres sum tali ya. Tu ni cuma orang rakini bulan pasti kecuk. Kau nak sarang anggota, tapi kalau cungko nak kami membeli tanah politik, ada satu tunggangan lagi di Pulau. Ya, tunggu nunggu. Kenapa? Tapi in reta limur, kita tunggu atau bi tasir kita cungko? Di mana sah? Siapa bi? Ya kan jenah itu. Oh, bukan sama tak cungko, turun itu. Nabi kan gelap itu tiup turun prime minister, membeli tanah. Nabi lulus tadi sange wabu cungko. Kau bukan sarang tu mana tu nabi lulus tadi bangko. Nararo sarang orang lagi lulus tadi parlimen, jangan orang sarang lagi di parlimen. Kan jenah. Me tunggu dengan itu tunggu dina, tunggu dengan itu tunggu dina, dan nabi yang kerapian dina. Oh, baru nak tahu lihat menurun lebih tua, main tu na serkali, main tu na meki makawa. Aula beto tu meu mandra pamu ono no wilika tu mandra pamu malu eh ngo membala tu ngana lawat ninguna na lawat ta ninguna na ngona se berra cuma ye e tu kuni bango ai kapa ninguna au na numarawa ni tu kuni na posa ni alala sai ko ngori na nonda ngauna binaka e na mbasi ka kina ndo na turana
sa iratu o dina ngori nedana etiko eni lavo pepa na kena itamba o irana nonda ngase erandau tamaka tuo io endua erabaka manataka ngondo na italo maka ngo tronita langa tsingona kena meke tsingo bikin tuna kena meke au bakana numa se au bakana nanu mai na moira na numo ko ani nandu na basi kemena moira eh na nungu ngau na mena zambi mekea vosota ni na senga ni bakao ya ni kalumbu lai senga ni bakatara ha ngai kuria tala na ngani meke ngo eva na ibakata kilakila mata bakala yoni da kila dona ngau na bo belo takina leoni na pulu makau na tamata anono tu ngau na samai daba ongona ngau na ni keli bakatambana anungu itiko tiko e ruimbedi ndina sara mikuni singe mi mai beira na tamata melaki rongo tuki na nayatu sawa ni rabuni teki au na bu kebiti raraba keni uchu uchinga ula beta tonga mayu na ngai bakure tala ndona ngau na mengo na nungu ngau na sanga idambe sa senga ni yanga meu buni tale au na lako sibi tamanda sona bibale meu kauta lebi na suini mate na bibaka sabasa bata kita kacingo na nungu bonua ena bula tale ha babe dona oh tani ngau na makau ya kubro to ha iya asa tuku ni uchu mai ana ma ngani mek Erna besugi toka ena bi bosai matau ena bi bosai salataki na bi bosai numi merong ngeki na nirnan di toka sebab itu ronita ena ngeki sini kisar ro bolang cuma ibu kasa ser mai kuri bulu wani kuli iya kua kani misar lo menipal kua besugi cuka lo menipal ya ramaru cuka wani suka ngone di maru ni habis ke sengon ta bi maru lo menipal sebab ikul di nasar di nasar oba mana kita boleh buat na bu di bakas ronita membelah tanah kena lebih di cuma na nonda maru taka ka kila bukan di taka cuka di tubuh tubuh di bulan di bulan kira kaya pakai siang aman tengah nindo na itu betul bapak harus tak kami balik. Eh bukan nuni tiga di narawan ni. Rana pakai arah tiga nuan ni. Merah ni rana lagi ngerap dengan orang dari titi. Bukan ini lah tubuh nak koro. Iya. Merah ni ngerap dengan orang titi. Tapi bukan itu betul betul nampula. Merah ni ramai dengan mata kerak kinta apa cikgu. Oh ya umur nak ngerap engkau. Mena laut tapi dengan mata ni dalo dengan orang singa. Abu ni sarang. Buksa abu ni sarang cikgu. Abu ni sarang. Eh begini nak kata tapi dengan betul mana nanti wasin dengan engkau kan? Tuan tuan dari yang nonton ngono ni macam ni tanah. Nah, buat ini tanwa NFB CTV. Di teks mai, teks mai, habis kan? Teks mai. Bukan rasa betul kan nonton kau nukah kerma dongko. Bukan nama betul kan bulaki na muni madawa. Bukan di benda kan itu tu bahasa tu bulaki. Sombe kerana biu pun buat iko. Na koro ni dah kadaka, kina koro, mana koro, kina koro ni dah kadaka. Dulu turun kan kerung kita nonton turun itu. Enti lebih tak kau biu na bahasa sama kau membeli tanah nonan. Dulu kau tiru na lubiana. Ina koro. Siang apa kan dua biko ya? Mendo nangau nani sereki. Me tatau na girtau na lumiana mertau la kuina koro me girtau lagi tiko bino na nortau tali lai se nortau nei e sianga bukan dua ertau tiko tiko batanga iyo na ngau na ngai ertau ngai kina na koro e ngai tala ngau na nortau ta na na bubale the whole family e la ko bata kina koro kertau la indua na singa se ruda singa me tiko bata kirtau na nortau ta o mani taro ngi kwaya se nata bra kini naki turu kwaya blato yau nga na itugu tugu ndina ona sule birtona lubengu na ngona ola kinda be kene na koro pati birtona lubengu ni ngole mendua ngoro nei pakambula ngoro momo pakambula ngona no mundu ka ngona no mundu ka ngona yala yala ngona itete ngo ya bungo kendo na singa seru na singa tolu tugu pati na koro ocha erto zobu ka patal mai sanga tale ni tolu tugu ngai na ngone le subo kwa bo bina bakasama ka bina kasra e so amati tele bure kona yo samati ka bina sana ka sana ngona na kurutala ngana ngono kusali bune tugu tugu la soal kami ke. Iyo. Dini nda pe kani. Dina. So na ngono na bosin bi baka dadani. Me baka ngato sabe tolna ke. Dina. Dina dina to dongor kolia. Karena bosu bi tu menra. So na roka samba si kita lan nda korong ngono ko sa. Anda tigu bi awaki. Iyo. Sa sa ali ne ri ri ni roken tentu kila.
di ambasi itu nono tu koran nono tu rokobi nono tu biro rokobi nono tu biro numi mentang aku biro kan nono tu biro musim musim kita baru tengok siapa tamu sukan lo tu sahaja biro dia kena buat kau tengok rubi momo eliwe kau tengok rubi nei oh kian tu cunga nak koro oh tahu nak cunga nak koro Ruru petang acung ame bi momo cung tal ngame ban. Ika petang acung go, kau tal mena ruru. Ika petang acung ame bi momo cung tal ngame ban. Yo nak kasang ke bi musi tu go. Ku tong go bi momo. Kan iku tu momo mo ku tal mekanik. Kan tal momo naika, ku tal anggo re meki momo tal ban. Nai tabe, nai tabe. Batu ya bi musi tin tarida ke iska tam santa bi tak usu bi tu mana bi mati ban. Ibi go re bi momo bi nei. Ini ku. Saya tu menang buli bi patore dek tek. Anda tiga bukan tu budu ba. Sachu nak katinu willi ulu. Sachu nak katinu willi wa. Lebih menaik kah? Kau tunggu lebih naik, kau tunggu lebih momo, kau tunggu lebih temam lebih balik. Yang orang kau sajukan katin willy lewa, sama i songot serang apa kau doakan ini lah cia. Nono muka kita gigi momo sih, nono muka kita gini. Turun gori kira buang kita mana katin willy lewa, kita gikan kira marah apa kau? Marah yang nasar, kira marah. Yang terasa sama tak kiliu, arut temek longot anak penua. Isa utuh tunggu anak penua, betan nanda sulia. Lebih nikah nanda sulia, lebih terang nikah nala kau bayi. Nang kiliu dari tak utuh. Kau apa tengah kau? Duduk tengah sini menutup. Beci itu. Beci itu. Enggak nongko. Kalau duduk ngamai sini tu nak korang musuh mentuna itu. Abu Alter niat duduk sini korang sini tu yang nampak lamun itu. Kela? Iliu sini teratur ngapa kau? Saja. Kau salah itu mentum tali. Kalau kita tengah buaya mai. Nah, bila kalau ngata kena nonton pun kau. Nah, bye bye. Kau cuci bye. Kau kata, kau bawa siapa bye? Kalau jeri gua dah duduk sana, mereka tu main apa? Tiap orang main apa kisah itu tu kemeja minggu. Si saya ngatungan itu apa kau main? Ya, arah kau main kerana apa isi ni macam? Arah siapa? Ya, lah tak kau. Oh, jeri tu lupa. Kira betul kira nunggu tak kira lagu kira linun. Kira siwa. Nono momo, nono momo. Siapa nono momo? Oh, iyo. Iyo. Nono rola kesannya? Rola siapa tu? Eh, nak kau main? Wah, tu kau nak tapi kira linun tali. Rau nono cengah. Ya patu ya. Tapi kemudian na biokan ini turun akhir meramani dua botol toma. Ya, kau mimpi nonton bola bakoro. Ayo na turun gue buka tabuli terserang. Buka tabuli terserang biar nanti. Ini tak. Na itu tunggu. Entar itu tunggu binak. Entar tu vital lotak. Entar biar aku bubalin. Entar vital lotak. So mungkin aku bubalin. Saurin tapi ngan jibit mungkin apa aku bete jadi. Ya, nom bola aku bubalin. Saurin tapi ngan jibit bete jadi. Saurin mungkin entar lengan jibit momo. Sedelinga jepi tamanguli buki esepi tatai. Ini nazar, ini nazar. Santai tiku buki awak. Mungkin pas sama tak, kita pun rendah lebih antara kita murim aye. Sopi kira lebih tinggur, lebih tatako. Woi, kita mikir rupa. Kira lebih tadi nih gua. Lebih tadi nih. Melihat tuan di sasya kena nonton film kopi. Saucina nonton bula ya. Ini nazar. Kira kita pun rendah lebih antara murim gua. Sarang kita singor saya lebih kilai. Ini nazar. Rabi kita ni dokan dua botol tu kumai teks mai begitu. Hakina walun doa no high biscus teks tak jumai nak kena lima nak kena benaka. Ni nampak rupa, semua lebih CCTV. Tapi apa dibenarkan so nulut tangga kita udah lebih atau kaya ni. Kalau ni nampak puri pakai nana nutup ikat. Tapi ni mandi so nungun itu terutama tu yang kena bayi wali taki. Ia nampak apa dibenarkan boleh bu. Ni rawa mena nampak puri pakai sama. Karena rawa ni lagi buki atalin dua enam bula. Nampak ni nanti tahu serapa ka talitaka nama ka nama cini tano. Tapi kemudian nanti tahu orang tu mena radio, ena radio Fijian. Bangun itu yang nampak apa dibenarkan lebu. Karena baru tadi nampak lewo nusang bulu. Nampak nusang kau kangkara bi nampak rawa yang ni liu ena kor lebu ngosu ba. Kalau ngata kena itu nak turangah kasut usarangan etik ini singa kata ia buat langgak kena. Nenonda paling wale sih nama tni cula ini itu nung dulu dia nung rawul lima sangat bulu apa ni yang baki. En nona mai kalau ngata kau buat langgak kena na tni keruan ker na daymanoya. Daymani. Kalau ngata wakin itu nak turangah talangan India memba. Nah, buku ni BCCB kebaru takkan nonton balik balik si. Bang, kalau tiga kita nak buka pinjaman kah? Naga. Nampolu. Nampolu. Apa kaya waktu ini talo nawan itu tuku membelatan program ini macam ini tano. Siapa bini? Dulu. Kajin tu tuku. Bapin orang kita tano stop curut turanga. Saku cerah. Singa ni buka mikir nanti nak kena tempat tempat eh. Yo. Bapin. Singa buka mikir nanti nak kena tempat tempat. Ya ya ya. Kalau nabi tano tu tak kau cuk. Oh, buka sementara kau kalau na titi. Ya, dia nasar. Kalau mana nabi korus, tiga bumi, ya itu main kena buku longgok, kena penua. Lalu beli tulang nongong nongok. Sangkai cuna koro, warin li titi. Kalau saya lihat nanti nanti cuma lihat buta aku cuma ini titi. Oi, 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 oi. Ya, ya, kau boleh kira notis ya. Ya, ya. Kira-kira besar atau besar. Besar tiga. Nanti ya tolong korup kau. Tapi tapi cakap mikir, tapi tapi cakap mikir. Sebagai kita lakukan, nak aku saya kira kamu saya taruh. Saya taruh. Ah, ah. Yang kita lakukan kongko sebagai ya tolong aku. Tapi cakap biasa korup saya tapi tapi cakap mikir. Saya tiga cakap. Orang geng potong ah, geng potong ah. Sini kila, nona pernah buta kau terus buka. Dari. Kau mau nona masa reruna, reruna rupa kata kata. Dulu turun India, betul kan? Dulu orang nak budi binti. Orang budi binti, itu tuh yang guna lembu tu. Mereka katakan nak kering anga. Iya. Kau bising guna kiri. Dulu bukan racun, nak kena kering orang kasi. So, sakana uci. Dia bukan kereta nak kena kurang kari saya. Sini kita bising kini rusuh tu betul kan? Okay, boy. Bye. Bye. Lagu nona boy, lagu kau. Sangat. Kau langani, ringu biotina. Uci sabar, suruh mautina nak kena. Bulan roti, alak suruh kena.
Gai dukana cuman kasih. Om, kau nama ni? Kau sayur juga ni ketumbal lek. Sayur juga ni. Anggil aku. Mungkin bukan di bukan kasih. Mungkin buruk. Tapi mereka dia. Kira-kira bintaro kau. Mereka tu kena rongan nolak. Good. Kau siang sanggih dulu itu kau ketumbal lek. Mungkin buruk. Mungkin satu hantu kira kuru. Salah tu mukul. Kau sakan tu nak kasih. Kau napa ngamion kau? Gai dulu guna. Gai tombo. Tapi mama tu mana tolong ni lama. Kan tu kena kasih. Kita lagi di kau di bawah ibu kuru. Di kau siapa? Tapi mama tu mana sanggih buruk terasa nak kuru. Betul ka? Arey boy. Bakal satu kau be, aku nak. Hari bos, walang kau ikut tiga satu kau ke? Walang kau ikut tiga satu kau ke? Bukan pun sekali we rona we cini mai perda, we cerita ni raunga, kila bini raunga, mati kita tahu house galom milli, kapa kami bintang kami meeting kita nama tu berbalik, lalu melibu kami nama tu bosor rona, Leichi Aurora, kami Melbourne ke Adelaide. Wata lagi nanda food city main ausori bikin mendon lingan di pinggir rabi ndau sambula. Sen ulada bikin nanda leoni tim nina kalo district school. Er nana mau ketika nubuni kita berkiti karena sama kita bicu kita ambil saja. Nang mana buli kalau siwalu. Jadi nak kalo. Iyo, saya di mini rasobong kok kena kami tanya ini kalau siwalu nubuni kita berkiti. Orto nana nanda tu main asas ya. Orto usah berkiti kan. Tadi bal sarai. Berarti berkiti lesu main asas di nak korni buli. Oi. Rasobi kita nang mana? Engkau ikat kita baru tak resong resong di kerja kita benua. Ratu Rabuama, kebanyakan nama Ratu Bekoso. Aku boleh cukup itu orang yang ngawat, tapi saya lulus kamera. Terang kasih buli ni boleh. Ini boleh saya. Semua kata lebih CV. Pernah kesana sahaja lebih CV. Bikin ini na teks mungkin awal undang undang high biscuits. Saya sahaja lebih CV. Run raw lima sahaja undang undang. Tu sahaja ramadhan siapa bi? Tuh ramadhan. Saya kaya. Nah boleh bu, saya kaya sa dapat dalam akhir kita turun sama ramadhan memerlukan. Nah boleh sahaja. Nah boleh. Sama ramadhan sekarang yang kau dapat turun. Sapa kau berbicara kata kini nampun indo pada tomai yang nonton ngau nenggokah turun kini meramun indo sangan itu latar nombor tini tanuan FBC TV yang dapat kau nonton kita kini meramun nenggokah terlapor di bawah dia mungkin akan di saat ini buat mata.